Dia punya L ni Perla dan Perla kan? Dia tak ada episod 3. Episod 3 Dr. Kim episod 3. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya aku lupa spek. Sorry kalau pakai spek nampak biru, kakak pakai spek Biru mata hitam. biru mata hitammu. So Rafiq, producer suruh kita tengok sambung cerita ikut demand. Apakah demandnya? Dr. Jiwang. Dr. Jiwang. Tak, sebab aku memang sebelum tu video kita kali ni ditajuk oleh Video kita kali ni ditajuk oleh Hansmet Shopee. Yeay, terima kasih. Terima kasih kepada Terima kasih Hansmet untuk Shopee set up video studio. Untuk set up studio lawa. Hansmet Shop dia kata betul kan? Salah tajwid. Hansmet Shop. Salah tajwid ni bahaya. Sorry lah. Hansmet Shop. Makhraj aku lah ni. Pembekal barang-barang medical kepada medical student dan juga houseman. Anyway, thank you untuk support untuk studio. Yalah, kita orang tak ada studio, buatlah studio sendiri kat rumah lah, kat klinik lah, kat mana-mana. So hari ni dia taja spesifik studio lawa. So tapi peluang masih terbuka. Siapa-siapa nak sponsor no problem. Contact je. Kecil tapak tangan. Apa kita nak tanah ni? Tak dah lawa apa, tak ada hujan. So jom kita teruskan. Hari ni nak tengok sambung lagi Dr. Romantic di Cikim episod 3 bab dalam OT. Bak dalam OT. Tapi operation apa? Minit ke berapa dah? 1.45 sampai 7.20. 7 minit lah lebih kurang. Okay, jom. Let's go. 한 명의 전문의가 만들어지는데 걸리는 시간 하루 20시간씩 11년 20 hours a day for 11 years. 300여 시간이 소요돼. Ni maksud dia jadi specialist betul lah. Kalau jadi specialist kat Malaysia, Specialist kat Malaysia. dia ada beberapa program kan? Ada program dia sendirilah. Berapa lama tingkatan-tingkatan nak ambil master hingga kepada gazetteman, lepas tu sampai kepada apa ni, entitled untuk kepada specialist tu sendiri. Tapi apa dia nak cakap kat sini ialah 10,000 apa ni, skill Competent lah, competency. maksudnya lagi lama kau practice pun semua tu, the skill dia akan jadi lagi better. 10,000 hours Pak kata lecturer aku dulu, dia akan jadi macam subconsciously competent. Dia macam buat tu tak fikir. Competent sangat lah. Sebab dah biasa. Dah biasa dan lama. Alah, dia macam kita daripada kecil pakai baju, pakai butang kan. Dah competent lah. Kau pakai baju tak rasa lah? Aku tak pakai butang, tak ada butang. Tak tahu dah pakai baju. Kau nanti tiba-tiba tak pakai baju keluar sudah. Sama. Okay, terus. Tu dia jahit. 그 8만 시간 동안을 골 빠지게 공부하고 80,000 hours. 빡세게 Studying 수련하고 and living as a resident. 누가야 겨우 따낼 수 있는 Board exam. 죽기 살기로 해야 11년 안에 끝난다. 그런데 No, the point is nak kata untuk competent dalam knowledge ni pun bukannya benda yang simple, bukan setakat boleh google je lah. Knowledge is something. Training dia, skill tangan, hands on skill mental, semua benda. Doldam. Macam Gotham City. 겨우 이런 시골병원에 내 인생 처박으려고 그렇게 미친 듯이 공부하고 그치, benci dia kata. 밤을 팔감에 여기까지 온 거 아니라고요 저. 여전히 불안한 현재. 아니 그러니까 그 요점이 뭐야? 그래서 더 불안한 미래. 무슨 일 있어도 저 본원으로 꼭 돌아갈 겁니다. 무슨 일이 있어도 Kat district hospital lah. 꼭 돌아가 보이고 말 겁니다. 그랬는데 Ceritanya Mamat ni siapa dah nama doktor ni? Oh yelah, aku tak tengok lagi. Aku nak tengok tak cik. Doktor ni siapa? Yang muda ni. Tengah macam nak nangis. Bukan nangis lah. Tengah marah-marah ni. Marah. Kang Nong Ju, Doktor Kang. Okay. Ya, Dr. Kang? Kang Nong Ju Yang mau pindah tu. Yang perempuan tu? Yun. Doktor Yun. Okey, ni Doktor Kang. Kang Dong Ju. Kau kena ingat nama. Walaupun kau teruk ingat nama. Aku teruk ingat nama, tapi aku tu berusaha lah. Nanti aku buat buku lah kot. Doktor Kang ni asalnya daripada Jiosan. Jiosan ni kira tertiary lah, hospital besar. Ingat tak waktu kita buat react untuk dia apa ni dekat emergency. Waktu tu dia tengah jadi intan. Oh, dia ni. Doktor ni panggil Intan. Sekejap dia buat over here. 엄마가 먼저 왔는데요. Ni lah Intan ni. Intan payung. Ni lah. Ni lah Intan tu. Okay, faham. So dia masuk kepada bahagian surgical. Lepas tu ada something issue lah. Aku tak ingat isu dia. Apa isu dia? Kau ingat tak? Dia operate patient yang ada barah. Dia ada operate patient yang ada cancer something. Lepas tu tak survive mati Dekat dia, distrik? Dekat hospital yang dia bekerja Yang besar tu? Jiosan tu. Masa tu dia masih Intan lagi? Masa itu masih Intan lagi. Masa tu masih Intan lagi. So sekarang ni dia dipindahkan ke district hospital. Tapi sebenarnya memang ada plot lah. Memang ada plot untuk nak keluarkan dia daripada dekat Jiosan Medical Center tu. Sebab dia power. Betul lah kata drama sangat ni cerita. Bukan sebab dia power, sebab dia cerdik lah. Cerdik, I dia see. very skillful dan ada. Oh, dia sangat bagus lah? Bagus Biasa lah. orang nak keluarkan ni? Rival anak presiden kot. Yes. What the? Begitulah. Apa?
Entah, aku tak Bom, ingat. bukan bom Muhtar. House Boom. Tak tahu. Dr. Boom kot. Boom. Okay lah. Tak ingat lah tu. So, So, dia gitulah. pindah kepada Hospital Doldam. Okay. Doldam Betul. Hospital, District Hospital. So macam Fras lah ni. Fras lah ni dia nak pada specialization, tiba kena hantar ke District Hospital So yang ini flash forward lah ke flashback? lebih kurang kepada flashback, nak mengatakan dia kenapa dia sangkut kat sini. Kat sini. Dia stres lah sangkut kat sini. Okay. Macam tu. Right. Okay. Faham. 브레이크 타임 5분입니다. Ni dulu ni? Hmm? Ni dulu ni? Ni dulu, ni sekarang. Sekarang? Ni Dr. Kim. 루페. Lupa? Bukan lupa. Lupa benda tu. Okay. Scene ni, memandangkan aku dah tengok kan. Scene ni yang Dr. Yun tu, yang doktor perempuan tu, perempuan tu kan asalnya dia punya senior. Yang Dr. Kang ni intan dia. Okay. So Dr. Yun ni somehow dia Responsible. dia ada accident lah. Okay. Waktu dekat hospital Jiosan tu dia accident dengan dia punya boyfriend macam boyfriend Dia isi dia lah. dengan boyfriend dia sendiri? Dia sama-sama lah naik. Oh, okay. So yang lelaki ni mati, Oh. yang perempuan ni survive lah. Okay. Survive okay, tak masalah. Tapi dia punya tangan dia Tangan dia rosak? hancur sikit lah. Oh, Dia jadi punya- Dr. Strange ni? So dia jadi macam tak boleh. Tak boleh operate lah? Tak. Menggeletar? Dia tak power sikit lah, pakai tangan tu tak biasa lah jadinya. So Tangan tu accident dalam hutan kan? yeah. Yang dia jatuh hutan bukit tu. Oh, bukan accident Aku kereta rasa tu? dia accident kereta dulu. Accident kereta. kan? Lepas tu dia pergi bawa diri jalan lah gimana, naik hutan gimana, naik bukit. Lepas tu dia jatuh. Unconscious, tak sedar. Oh, okay. Oh. Dr. Kim ni yang jumpa dia. Oh, okay. Dr. Kim jumpa dia, ambil dia bawa pergi ke hospital ni. Bukan dia patient tu? Patient tu lah. Patient tu lah Yun? Patient tu lah. Tapi bukan scene ni lah. So Dr. Yun ni sendiri, okay, sebabkan dia dah ada isu dengan yang boyfriend tadi jatuh lagi. So somehow dia ada trauma sikit lah. Okay. Dia punya emotional trauma tu. Sebelum kepada scene yang dekat OT ni, dia sebenarnya dia jadi macam hallucinate sikit. Hallucinate, dia teringat kisah yang lama, dia jadi macam, dia jadi stres. So dia cuba nak suicide, nak bunuh diri. Oh tu, dia kelar tangan tu. Dia kelar tangan tu. So dia kelar tangan. So ni Dr. Kim dengan Dr. Kang ni lah yang cuba nak construct balik. Begitulah. Oh, panjang pula cerita dia. Dr. Kang ni minat dengan Dr. Yun. Intan? Intan tu. Minat kat MO sendiri? Tapi itu Intan. kes macam tu berlaku. Kes macam tu berlaku. Kau cerita pasal kau ke? Bukan. Okay, Bukan. alright. Bukan. Okay, teruskan. Bukan. Disclaimer, bukan. No. Tapi member aku. Dengan Famsi bukan? Kahwin dah pun. Dengan bos dia. Okay, alright, Okay, teruskan. Ni Lupe. 줄로. Oh. 8번 라인. Number 8. Suca ni lagi besar, nombor dia lagi kecil dia. So ya ni number 8 ni aku rasa memang Very fine lah. kecil betul, tak nampak daripada benang tu memang kecil lah, tapi dia adalah memang yang untuk arterial punya untuk vein construction apa semua Suca kalau ikut sizing selalu kita sebut 1O, 2O, 3O, 4O apa semua. So lagi besar lagi kecil lagi lah. besar lagi kecil. Lagi kecil dia Macam punya. yang ni tahap-tahap plastik plastik pakai 6, 7 kan. Betul. Plastik surgery. 일반으로는 잘 식별조차 되지 않는 것. Oh betul. You can't even see with naked eye. Oh, kena pakai lupa. Kalau kau tengok dia pakai ni, dia punya scalpel ni. Scalpel apa panggil? Kau forceps ni. Pergi pick up lah. Pick up lah. Aku tak ingat apa dia panggil ni. Yang ini dia ada numbering dia. Waktu ada juga waktu aku dekat hospital Kelang dulu, Besar kecil dengan hand specialist, dia memang susun. Memang pegang dia very fine. Very halus semua untuk memang nak pegang je kan. Kita selalu nak pegang tali tu kita pegang dengan tangan macam tangan. tu semua tu kan. Dia pakai tu. Pusing-pusing macam tu. Macam chopstick. Pak susah. Susah tu. Tapi memang very fine dia jaga macam tu. That's why dia kena pakai yang lupa ni. Supaya dia tak terlupa. Tak lupa. Sebab tu hand surgery ni termasuk dalam micro surgery dia panggil. Tengok aku letak tangan sini konon nak angkat spek. Tak ada apa-apa. Kau pun dah lupa. 근데 저런 속도가 가능하다니. 이 사람 진짜 정체가 뭐지? Dia baru Ni first time jumpa Dr. Kim ke? dia baru first time 강쌤, 컷. apa ni? Assist. Assist. Tu lah tengok nak potong tak nampak. 야, 손모 아주 잘리고 싶어. Juga minta kau kanan. 컷. Court. 컷. Nampak dia jahit tu benda tu. Oh laju. 컷. 컷. Tak boleh nak Benar. tak boleh nak follow. 20분 남았습니다. Padahal kerja dia potong. Oh lenguh lah.
바로 신경체외과를 Neurological rehab. 연결해서 테러피까지 시행할 거야. Tenography. Sebabnya bila kalau kita kelak, bukan kita kelar lah, kalau terkelar ataupun accident ke apa-apa, so possible dekat structure dekat bahagian tangan ni, antara benda-benda yang biasa akan putus, artery, vessels lah, salur darah, tendon yang sambung dengan muscle, dengan satu lagi urat saraf. So nak reconstruct ni kena 3 benda ni lah. Betul. Very fine, very tricky, memang susah nak satu-satu. Sebab space dalam tangan ni kecil kan. Space dalam tangan ni kecil. Jadi semua benda dekat. Plus yang orang selalu ingatkan nampak timbul tu, yang tu bukannya artery kan, yang tu tendon. So orang selalu potong tu dulu. Kalau kes yang suicide, banyak kes yang aku jumpa kan. Itulah, kadang-kadang nak suicide ni kena cerdik sikit. Janganlah. Jangan. Tak ada. Jangan. Disclaimer, jangan. Jangan suicide. Apa-apa kalau ada masalah, bahagian rasa macam kalau ada suicide thought ni, Kalau mula Seek for help lah. Kalau mula perasaan tu datang, share with someone lah. lepas tu orang sekeliling pun kena aware lah. Kena aware dan stay aware. Ui, Oi. sebut aku tak sebut. Lanjung Aku tak tahu dia kat overseas lah. Okay. 집중. Siapa dia lap peluh dia? Dia punya assistant. Sampai tak fokus. 컷. Laki tadi MA. Oh, dia bukan Dia gay. ke nurse ke? Tapi dia bukan gay. 자, 지금부터 5분 동안 페노라피 할 텐던 매치한다. Tenography. So dia buat semua benda ni within 25 minutes. 5분 안에요? 시작. Ingat berapa minit. Dekat timer tadi 25 minutes. Apa dia? 니들 Ni tendon pula. 왼쪽. 아니, 거기 말고 좀 더 위쪽으로. Teringat aku kena marah dengan specialist kat Loti. Ha? Macam tu lah. Kalau kena marah kat specialist, Aku kena halau terus. retract. Also retract kan. Retract betul-betul. Tapi kalau dia suruh retract macam tu, abdominal surgery. Lenguh nak pegang lama-lama kan. Kalau yang Caesar ataupun yang kalau appendix yang nak buat besar, open kan. Open appendectomy pun semua memang dia nak tarik tu memang. Oi. Kalau tak tarik memang dia akan tutup. And then surgical field very important untuk buat operation. Kau nak kena tarik and then nak kena maintain position tu 2 jam. Lenguh tau. Betul. Kalau tengok yang ni, sekarang dia construct 3 benda. Salur darah, tendon dengan urat saraf kan. Kalau ikutkan cara untuk nak sambung ni lain-lain. Style jahitan. Aku pernah tengok yang dia buat tendon, yang dia sambung guna Needle. Dia letak needle dulu. Tendon, dia letak needle, kasih lekat dulu. Tempat yang apa terpotong tu, cuba nak jahit lah. Tapi dia nak jahit kat situ tak boleh terlalu rapat, tapi dia nak kena kuat. Sebab benda tu nak Betul kena, juga kan? nak kena Dia lepas ada ni nak range kena- of motion dia tu. Range of movement dia. Lepas tu recovery untuk semua-semua tu, untuk salur darah, untuk tendon dengan urat saraf lain-lain. Lain-lain semua kan. Salur darah mungkin kejap je, within 1 week. Tendon lama. Yelah. Tendon lama. Betul. Mungkin up to month. Sebab tendon bukannya boleh regenerate cepat kan. Nerve lagi ya. So memang nak kena lama, lepas tu nak kena buat rehab lagi. Betul, Susah betul, sikit lah untuk benda tu. Susah sikit. 오케이. 2분 남았습니다. 2 minutes left. 컷. Cord. Oh yelah, dia nak tak nak dia nak kena save hand ni sebab dia sebagai surgeon hand is more important. Bukan more important. Hand is very important kan. Asset utama kan nak buat surgery. Betul. Nak kerja. Untuk Yun ni. Kau sebut pasal kerja tu. Sebab kita ni occupational health kan. Kita OHD. So memang setengah pekerjaan memang dia punya tangan tu dia punya weight untuk kita dalam in term of scoring untuk impairment, in terms of value dia tu memang lebih kan. Betul tak? Contoh macam surgeon. Okay, lagi satu contoh macam orang main piano, pianis. Pianis ni memang sumber pendapatan dia daripada piano. Main piano jari lah. So kalau apa-apa disability berlaku, value tu tak sama macam kalau orang lain hilang. Tak sama. Kalau accident, kalau nak claim tu, claim boleh lebih lagi lah. Macam Sebab kan macam tu. itu ialah tempat mata pencarian dia. Kat situ. Kalau orang mata Main pencarian, violin kan. kalau main bola kaki, so dia tak guna tangan. Kalau dia tak ada tangan, mungkin tak ada handball lah. Tak tahulah. Tapi basically mana yang organ, bukan organ lah, mana limbs yang digunakan lebih untuk pendapatan cari kerja apa semua, itu most important lah. Sebab tu ada orang pernah buat, ada orang pernah circulate the joke lah pasal surgeon ni. Pasal? Aku tak tahu lah ofensif ke tak. Kalau rasa ofensif kita potong lah. Dia kata ada seorang joke kan? surgeon ni dia nak pergi kat lift, dia nak tertutup kan. Kalau orang internal medicine dia tahan pakai tangan, tapi kalau surgeon dia tahan pakai kepala. Sebab kepala tak mesti, tangan penting. So apa pun jadi, kepala tangan selamat lagi. Itu lupa ni kau nak tahu mana? Ini joke yang biasa berlaku antara medical dengan surgical lah. Okay. Okay, sambung. 컷.
Lipas. 1분 남았습니다. 컷. Tengok cara dia ikat-ikat tu. Laju. 삭션. Buat nak kejar time. Laju satu tapi ini drama weh. 삭션. Sasha ni dia ambil scissor. Nama tu. Dah biasa sangat. Nampak tak fokus lah. Tu lah. Tak Apa fokus. dia kau cakap tadi? Tak nak cakapnya cara dia buat ikat pun semua tu very realistic. Ni drama. Betul. Ni drama tapi dia buat macam style pun. Oi. Payah tu skill tu. Kita belajar berapa kali. Hentai tu satu. Ada kalau dalam surgery dulu kita belajar hentai. Hentai ni sebab nak pastikan knot tu betul-betul dekat dengan tempat yang kita nak ikat. Kalau tak contoh kita ikat tempat bleeder kalau longgar boleh bleeding. Tu nak pakai hentai tu satu skill yang kena pergi berapa kali punya training. That's why adanya 10,000 hour rule tu. Maybe lah. Aku tak tahu. Okay, teruskan. 삭션. Kadang kena merah. Sasha. Kau tengok tu. Laju lah. Style dia. Wow, man. Oh my goodness. Mau kena lempang ni hang. Oh no. 죄송합니다. 죄송합니다. 19초 남았습니다. 컷. Penat kau. Oh tapi nurse dia dah ready tadi. Gunting jatuh. Dia dah prepare everything. 이 안에 있는 어느 누구 하나 콜. 쓸데없는 동작이 Biarlah. 일사불란하다. 시간 됐습니다. 컷. Biasa kalau kat dalam OT, kita yang jadi houseman ni, yang terror nurse dulu. Betul? Memang betul. Kan sebab dia orang dah Dia kan dah experience, dah tahu move surgeon tu buat macam mana semua kan. Tapi aku respect waktu aku kerja dulu. Walaupun dia orang ni dah experience pun semua, kadang-kadang kita baru nak belajar jahit pun semua. Tak apalah doktor, saya tunggu. Doktor buat. Betul. Dia respect dia. Betul. Dalam kes macam yang aku kena tu, dia tak ada level tu semua tak ada. Tak fikir you are doktor, kita nurse ke apa, tak ada. Kita semua sama, okay, bagi chance untuk belajar. Kita yang ada experience lebih tunggu sekejap, tunggu bagi dia belajar. Macam tu je. Rasa work as a team Masa work as a team. Aku memang respect ni. Sampai sekarang aku ingat lagi nurse tu. Nama dia Nantilah. Nanti reveal lah. Dah, tourniquet off. Boleh tutup dah. Safe. Off tourniquet. Bila dia off tourniquet, baru dia punya darah tu bergerak. Tujuan kita tourniquet. Tadi dia letak tourniquet tu. Tourniquet ni bukan tourniquet biasa ambil darah tu. Bukan tourniquet ikat tu. Ini dia pakai pump sebab nak pakai pressure, certain pressure nak stop daripada darah tu sampai. Dia ada specific pressure. Sebab dia tak nak bagi tisu mati juga kan. Aku tak ingat kalau In between systolic diastolic Hah? In between systolic diastolic ke tak? Tak pasti. Tapi rasanya pakai mmHg juga punya Yelah, pressure punya tu lah. pressure tu lah. 100 ke 200 aku tak pastilah. Tapi aku pernah Betul. Biasanya- Orto banyak pakai macam ni. auto. Tak ingat lah limit sejam kot. Kaki lebih lama lagi. Kaki boleh tahan 2 jam, tangan sejam. Aku tak ingat. Nanti kang cari balik lah. The point is dia kena apply tourniquet tu sebab tak nak bagi bleeding lah kat tempat ni. Dia nak construct dia punya artery, dia punya saluran darah besar tu kat tempat nadi. 레딩. 없습니다. Tak ada 발달 bleeding. 170, Vital sign 40%. stable, oxygen good. Oh, nice. 오케이. Okay. Habis. Ketua ni. Habis dah. Habis tak? Habis dah kot. Habis dah. Dah habis. Aku kena lari sekejap. Ada patient tu kat bawah. Okay. Kau sambung. Nak buat satu. So, Nanti patient nangis. Anyway, thank you. Jangan lupa subscribe. Lain-lain kau sambung kan. So macam itulah ceritanya. And then satu yang tengok dalam ni yang memang dikagumi ialah memang dia punya skill lah. Even as a surgeon, saya bukan surgeon lah, pernah just ikut posting surgery. Tapi even as a surgeon yang berpengalaman pun, kita akan dapat tengok dia punya berbeza skill dia. Depends pada field yang dia specialize lah. Sebab kalau macam kes yang macam ni, dia memang specialize dekat microsurgery. Memang boleh jumpa kot surgeon yang macam ni. Tapi in this case, sebab dia nak berlakon, even dia berlakon pun dia boleh buat sampai jadi nampak begitu real. Nampak sangat yang training tu memang diberi dengan betul lah. Bukannya sekadar main tak apalah letak tangan pegang-pegang benang lah. Bukan macam tu lah. Oh memang wow lah. Cumanya aku masih belum dapat jawapan ni. Sebab Rafiq dah tengok cerita ni, tapi aku tak tengok lagi. Aku masih belum dapat jawapan pasal kenapa nama dia Dr. Romantic. Dia ada cerita something pasal filosofi. Ingat nak tanya tadi tak sempat. Nanti next session aku tanya. Oh, sorry lah. Aku tahu sikit yang dikatakan yang Dr. Kim ni dia seorang yang berfalsafah macam tu lebih kurang lah kot. Ada something to do dengan filosofi. Tapi aku tak faham kenapa nama dia tu Dr. Romantic. Is it the words dalam Korea tu yang maksud dia romantic ke apa ke? Okay, nak minta tolong korang tolong cerita kat bawah. Boleh tak? Okay, thank you Thank you very much. So rasa setakat tu dulu. Subscribe yang belum subscribe. Kalau yang belum tekan butang loceng, tekan notification Yang belum share boleh share sekarang. Tag dengan member, tunjuk dengan member lain. Terima kasih banyak lagi sekali. InsyaAllah kita akan
teruskan lagi dengan video-video lain yang lebih berinformasi dan yang terkini. Banyak lagi. Nanti setiap kali pun mesti banyak korang request video-video kat bawah. Alright, insyaAllah kita akan cuba buat semua. Kita akan cuba buat. In the meantime, kita akan slate dengan video-video lain lah. Bergantung pada arahan producer. Okay, alright. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye, terima kasih.